Dia tu buat skuter kot tu. Ha? Kita jangan jebah dah ni dulu. Oh. Ni. Lama. Mana ya boleh projek sini ni pun. Mana? Dia boleh. Dia tak boleh pergi. Kita jangan jebah lah kali kita jangan ding. Kenapa ada kereta putih orang itu? Tak dia dah lah. Eh? Tokel juga ni. Mana? Ni tokel juga ni. Ni, tu. Tengok lagu roda you. Ada kereta ke? Itu masuk. Tahu masuk dah kereta. Kata hujan dah masuk. Awak dah nampak hari tu saja. Tak ada hujan. Kemudian malam. Boleh buat kerja lah. Tahu. Hari je kalau jawab awak tadi. Kalau ada kuasa je. Hari je.